Antara rakyat berbilang kaum di kawasan bandar besar masih kekal utuh. Menteri Belia dan Sukan Hanayo berkata ia dapat dilihat menerusi gerak kerja komuniti di Kuala Lumpur yang melibatkan struktur menerusi penubuhan Majlis Perwakilan Penduduk MPP. Kita perlukan kerjasama dalam komuniti dan di Kuala Lumpur strukturnya adalah melalui Majlis Perwakilan Penduduk dan di peringkat segambut kita libatkan semua wakil persatuan penduduk untuk duduk bersama sama ada isu trafik, isu pembangunan, isu kebersihan, semua itu dibincangkan melalui Majlis Perwakilan Penduduk. Dan di sini kita boleh lihat perpaduan di kawasan Parlimen Segambut memang kukuhlah. So, saya gembiralah dan Hana yang merupakan ahli Parlimen Segambut berkata demikian pada malam Muhibah 999 sempena ulang tahun ke-9 Verve Shops Mount Kiara di Ibu Negara.